bagi tahu apa perasaan selepas dah buat fondant. Seronok cikgu. Sebab cikgu Cara. Tapi? Stres, susah. Oh, dia kata dia stres. Anis kata seronok. Naomi, tak ada perasaan ke? Cikgu Cara best. Tolong bagi tahu apa perasaan you selepas buat fondant. Sedih? Kenapa? Susah sangat. Dia kata dia sedih sebab susah sangat. Okey. Bagi tahu perasaan selepas dah buat fondant. Rasa nak balik. Tapi tak boleh. Sebab makanan dia. Tapi Puan tetap Buat. Shini dengan Azim, tolong bagi tahu perasaan korang buat fondant. Okey. Ni dia punya bulu. Ni kan coklat ni. Coklat saya. Nampak dia bayang coklat dia.